Oke, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kami perkenalkan diri. Nama kami Ramadan Ade Sahlan, semester 4 PM, Perbandingan Mazhab. Sebelum kami menuju pertanyaan kami, kami ingin mengatakan bahwasannya kami sangat ngefans sama Ustadz. Ngefans Mu'jam. Ya, karena kami sering juga nonton dari channel Ustadz. Oke, pertanyaan kami ini pertanyaan kami telah tanyakan ke murabi kami, ke ustadz kami di kelas, tapi agak belum puas kami mendengarkan jawabannya. Dan kesempatan ini mungkin kami melihat kesempatan yang sangat besar sekali untuk bisa menghandle dari kekurangan yang dijawab oleh ustadz kami di kelas, yaitu tentang perjuangan tentang pendapat kita terhadap suatu masalah. Apakah boleh kita menggugurkan pendapat kita atau apa yang kita beranggapan dalam suatu ibadah tersebut dengan alasan dakwah? Karena kebanyakan di negeri-negeri di kampung-kampung kami yang mungkin masih awam, yang sering melaksanakan tahlilan atau yang lain sebagainya begitu, Ustaz. Apakah boleh kita menggugurkan untuk berdasarkan atas nama dakwah untuk mendekatkan diri kepada mereka untuk bersama untuk menjalankan apa yang mereka lakukan begitu, Ustaz? Dipahami, Ustaz? Ayo. Oke, itu saja. Kalau beliau tak paham, anta kena cakap bahasa Arab. Tak bisa lah. Oke, terima kasih. Terima kasih kepada semua fans. Yang pertama, saya ingin ingatkan diri kita semua. Segala ilmu yang kita pelajari ini, tujuannya apa? Tujuannya untuk kita mencapai redha Allah Azza wa Jalla. Jalan ilmu itu akhirnya sampai ke syurga. Jika jalan ilmu itu tidak sampai ke syurga, ia bukanlah jalan ilmu yang kita cari. Saya ingin berikan semangat pada diri saya dan semua pada sahabat-sahabat sekalian. Sebab itu tujuan ahli ilmu ialah untuk mempertahankan agama. Itu dahulu supaya menjadi tajuk. Saya ni antara orang yang sering membaca buku dalam dakwah ini ialah Maulana Abul Hasan Ali An-Nadwi, seorang tokoh yang terkenal di dalam dakwah. Dia pernah menyebut kepada para students ataupun mahasiswa di Universiti Madinah. Dia menyatakan bahawasanya sepatutnya setiap penuntut ilmu ini, duaan ini, menulis di rumahnya kata-kata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu apabila timbulnya isu peristiwa murtad ataupun orang-orang yang enggan membayar zakat, menganggap zakat hanya didunaikan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak kepada khalifah yang selepas daripada itu. Mereka ini tidak murtad, cuma mereka enggan bayar zakat. Mereka tidak menafikan zakat. Sebab itu ada sedikit perbezaan antara Umar dan Abu Bakar dalam isu itu. Tetapi Abu Bakar menyebut satu kata-kata yang patutnya ditanamkan juga dalam diri kita. Kata Abu Bakar, ayanqusuddinu wa ana hayy. Adakah agama menjadi kurang? Adakah agama menjadi lemah sedangkan aku masih hidup? Maksudnya selagi aku masih hidup, aku tidak akan membenarkan agama menjadi kurang, agama menjadi lemah. Itulah semangat yang patut ada dalam jiwa kita semua. Sebagai duaan,
sebagai orang yang mempelajari ilmu, sentiasa berkata pada diri kita, ayanqusuddin wa ana hayy. Adakah agama menjadi lemah sedangkan aku masih hidup? Yakni tanggungjawab aku bagi menunaikan tanggungjawab dakwah dan menyampaikan agama. Itu dahulu. Supaya di atas foundation ini, di atas asas itu kita jelas, barulah kita datang kepada soal bagaimana kita nak takayyuf, bagaimana kita nak bertaamul, bagaimana kita nak berinteraksi dengan keadaan yang setempat. Perbezaan pandangan di dalam hukum hakam agama ada tingkatan-tingkatannya. Ada tingkatan yang merupakan khilaf yang mu'tabar. Khilaf yang mu'tabar maksudnya qaul itu semuanya datang daripada para fuqaha yang mu'tabar, dan dalam bab fikih, dalam fuqaha yang mu'tabar, cuma mungkin sebahagian qaul itu kita anggap lemah di sisi kita, tetapi yang mungkin dia anggap kuat di sisi fuqaha yang lain. Mungkin argumentasinya mungkin kita tidak terima, tetapi perkara itu telah diberikan argumentasinya melalui disiplin fikih. Ini yang antum pelajari di dalam sekolah ataupun di dalam bab muqaranatul madzahib ataupun al-fiqh al-muqaran, fiqh perbandingan. Bagi perkara-perkara yang seperti itu, kita lebih boleh untuk bertolak ansur. Umpamanya kita pergi ke tempat yang orang, saya tidak kunut secara berterusan subuh. Ada kunut tetapi untuk witir dan untuk nazilah. Kalau berterusan subuh, saya menganggap pendapat itu tidak begitu kukuh. Saya memakai apa yang dipegang di dalam, khususnya di dalam mazhab Hambali. Juga saya rasa di sini juga sama. Tapi kalau kita solat di belakang orang yang berkunut, itu tidaklah termasuk dalam mungkar. Jadi tidak perlulah kita di belakangnya bila imam berkunut, subhanallah, subhanallah. Kita boleh aja bertolak ansur dalam hal yang seperti itu. Apatah lagi di dalam bab yang penghujahannya hampir sama kuat, tetapi mungkin kita anggap bahawasanya yang kita pegang lebih jelas. Seperti sir atau jahar basmalah ketika di dalam salat. Memang hadis Abu Qatadah, hadis Anas menunjukkan bahawasanya Nabi sirkan basmalah bagi bacaan Fatihah. Ada riwayat Humaid At-Tawil yang berbeza dengan riwayat anak murid Anas yang lain, yang menyebabkan timbulnya isu menyatakan bahawasanya Nabi telah jahar basmalah, dan juga riwayat Abu Hurairah di dalam At-Tirmidzi. Tapi perbahasan ini pada sisi macam saya sendiri, kalau saya mengajar, saya menyatakan sir basmalah itu. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah dalam Zadul Ma'ad menyatakan bahawasanya Nabi itu kadang-kadang jahar, kadang-kadang sir basmalahnya. Maksudnya isu ini tidak berat. Maka kalau imam bismillahirrahmanirrahim, ini sudah bid'ah ini. Tak. Bukan. Ia tidak seperti itu. Ia tidak seperti itu. Cumanya hal-hal yang membabitkan khilaf fikih ini, yang seperti itu boleh diraikan. Tidak payah untuk kita berbalah kerananya dan berpisah kerananya. Tetapi kalau amalan yang memang ternyata telah dibid'ahkan oleh para ulama, seperti dalam mazhab Syafi'i sendiri, termasuklah seperti kenduri arwah 137, berapa lagi? 40, 100. Ini bukan disebut oleh ini tidak ada Imam Syafi'i menyebutnya. Hatta An-Nawawi rahimahullah, imam yang merupakan marja', merupakan tiang asas dalam mazhab Syafi'i dalam Al-Majmu', dan juga kitab-kitab mazhab Syafi'i yang lain, semuanya menyebut hal yang sama, tidak ada dilakukan. Cumanya kalau kita balik ke tempat kita, kalau terus kita bercakap tentang kenduri arwah itu, kalau diandaikan berlaku keberontakan, tak dapat diterima, mungkin kita diam dulu.
Jangan cakap lagi. Mungkin lebih baik kita kalau dijemput kita cakap saya tak dapat hadir kerana ada urusan. Kan? Oh saya kerana tak dapat kerana hari ini mohon maaf. Tapi dalam masa yang sama kita buat perkara yang lain yang menjadi sunnah supaya dia tidak terasa. Lamma jaa na'yu Ja'far qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qad ja'ahum ma yashghuluhum isna'u li ali Ja'far ta'aman qad ja'ahum ma yashghuluhum. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Tirmidzi dan selainnya dalam Sunan Tirmidzi bahwasanya telah datang kepada Ja'far, buat untuk keluarga Ja'far itu makanan kerana telah datang kepadanya perkara yang menyusahkannya. Al-Imam Al-Mubarakfuri dalam Tuhfatul Ahwazi menyebut bagaimana sunnah ini, bukan yang sebaliknya. Jadi kita bila ada kematian, kita pergi dahulu sampai hantar sikit nasi ataupun hantar sikit makanan. Jadi dia tak terasa kita ini tak suka dengan dia. Mohon maaf malam ini tahlilannya saya tak sempat, tak berkesempatan. Kerana nanti kalau kita terus masuk tajuk ini, nanti yang lain yang mau kita ajar tak diterima. Maka kita boleh bertolak ansur. Bukan bertolak ansur, mencari hikmah di dalam hal tersebut. Kalaulah diandaikan sudah tidak ada pilihan, kebetulan kita sudah ke situ. Kalau ditolaknya nanti satu kampung memerangi kita. Ketika itu mungkin kita kena lihat apa dia yang akhafud dararain. Apa yang mudaratnya lebih ringan. Adakah meneruskan dengan cara yang begitu tidak begitu melampau, sekadar menyelamatkan diri, bukan menyelamatkan dakwah, bukan menyelamatkan diri. Ada orang dia nak menyelamatkan diri, bukan menyelamatkan dakwah. Dia menyelamatkan diri, dia kata saya ini bukan apa, kena untuk dakwah, tapi tak di dakwahnya juga. Sampai ketua, sampai dah habis berpuluh tahun, masyarakat tak tahu juga. Alasannya maslahah, nak menjaga masyarakat, tak diterangnya sehingga habis. Kalau maslahah ada tadarrujnya, ada masanya. Mungkin kita bagi tak apa, 3 tahun yang pertama saya diam dulu. Sehingga saya dah ada faham mungkin yang berikutnya. Ini ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah, wisdom. Para ulama apabila menyebut hikmah, mereka bukan kata perkataan yang lunak. Al-qawlu munasib li rajuli aw li makanin munasib aw li waqtil munasib. Perkataan yang cocok. Cocok ya? Sesuai lah orang Malaysia cakap. Perkataan yang sesuai pada waktu yang sesuai pada orang yang sesuai. Mungkin untuk orang yang keras bahasanya begini, untuk orang besar bahasanya begini. Nabi SAW bila hantar surat kepada Rum dan Parsi, min Muhammad Rasulullah ila azimir Rum, daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Rum, dihormati pangkat itu. Dia tak kata ini ikut aja, kalau kamu terima surat terima. Min Muhammad Rasulullah ila azimil Furs, daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Parsi. Anas bin Malik dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam sahihnya menyatakan bahawasanya Nabi SAW itu apabila diberitahu bahawasanya inna muluka la yaqra'una kitaba, para raja itu tak membaca kitab illa an yakuna makhtuman, melainkan kitab itu ada copnya, cop mohornya, stempelnya, ada stempelnya, baru mau dibaca. Fattakhadha khatiman min fiddah wa nuqisha fihi Muhammad Rasulullah wa Muhammad Rasulullah, ditulis padanya Muhammad Rasulullah, di cincin Nabi itu, ka'anni anzuru ila bayadhihi fi yadihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan aku masih ternampak putih cincin itu di jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kata Anas bin Malik, empunya nama bagi masjid ini. Khadimu Rasulullah Anas bin Malik
yang dihantar oleh ibunya Ummu Sulaim supaya dia menjadi khadam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Sudah terjawab ya? Kau belum? Yang lain boleh, sebenarnya mungkin yang asatidzah jawab itu pun dah benar. Cuma sayanya jawab itu dalam bahasa Indonesia, ini jawab dalam bahasa Malaysia.